kampung apa sih dari kota, kota. ตอนอายุตอนไหน Itu kota. Oh. จากที่นี่ไปโคกคุณตาไปทางไหน Sini di kota di jalan mana? Ya, yang sampai situ kan. Macam mana dah? Ke dah. Kita masuk alai. Masuk ke ya, masuk ke. รถยนต์ไปไม่ได้ดีครับเดินไป Ya lagi sih kereta dah masuk. Boleh masuk ke ya? Kalau di sana boleh. ขึ้นเดียวแล้วก็ต้องเดินทีละ ไม่ใช่เดิน จากนี้ไปต้องเดิน ไป ตอนนี้นั่งรถก่อนแล้วก็มีทางแยกข้างหน้า เดินตรงนี้ ตอนนี้นะสุดจะแปลนี่ Boleh ke? Boleh ke? เดียว เดี๋ยวอันนี้คลองสุไหงปดีนะ ตอนนี้สุงนาที่ว่าเดียว Ha. ใช่เลย น้ำแบกของน้ำจิบไปน้ำแบก Okey. แล้วเดินไป Nampak ni เดินไปเท่าไหร่ หลวงพ่อยามัน ระยะเท่าไหร่ Duduk sini di เรา apa? เปิดเป็นนางแบบ Ada dalam 3 kilo ni. แค่เดียวนะ 2 kilo tu lebih. มัน2 กิโล สองกิโลเมตร จากที่ไปนางแบบ ไปทางน้ำแบกนี่แล้วก็ไปเจอหมู่บ้าน pagi sampai kampung sampai 2 kilo sampai kampung Di kapal di Tengah Lapan ni kan? Jalan masuk tu. Kapal ni. kampung kampung Kita itu tahu. berapa kilo di kampung nangแบบkampung Ada tak dalam 2 kilo. จากนางแบบไปหมู่บ้านประมาณ 2 kilo setengah. 2 กิโลครึ่งดีกัน โรงเรียนบ้านปีนี่ผ่านหมู่บ้าน Duduk sini nak pergi sekolah tu lalu kapal dulu. Tangan kapal. Cai beka. เรียกว่าบ้านคุกตะ Bukit Petang, Kok Petang, Kok Kok Petang, โคกปืนตา Kok Petang. Kerajaan tak tahu. โคกบ้านอันนี้แหละ Ya betul kan tak amon tu. ข้างคลองปีเหลงอ่ะ Lakah ke tak Sungai Piling ke tak? Ya, tak lakap.ไม่ได้ข้าม Tak lakap ke tak? ไม่ได้ข้าม ไม่ได้ข้ามแต่ข้าง tepi-tepi tu ke tak? Ha. ข้างๆพี่ครับใช่ไปกัน ตามเรียบตาม dekat sungai tu lah. Sungai Piling ใช่ไปกัน Di kepala butak tu Iya, Kok ada Petang sekolah mak kena free.